Korea? Angkat deh. Merah. Angkat deh, Tien. Mereka hitam, itu lagi yang. Madrid. Ingin minta mat. Mata mana lalu karena ini. Kita Korean bahasa nanti. Tiada mana? Apa rade? Mama yang nikah ngari mau. Apa rade Korean nanti? Tapi mana Rahul nanti? Kita benda nanti memang Rahul nanti nela kolek ni. Nih deh. Hari ini lama kita tin tin lagi. Mama yang nikah ngari mau divorce dulu. Oh. Korean nanti ni. Korean kolek. Oh, leasing macam. Bukan. William gaya ni tak memang kerja kerja ni. Bukan. Kamu tiada memang. Api yang mana? Api gamma dinner ni macam bondo ke India? Ani petani ni. Oh. Nih nih. Oh. Meme orang, api piti pasang ini orang. Ada, ekhavila iklan ni siri tak, garu kerana. Ia apa siri tu? Api kondo kelinti yang ini, kita ada Paul istirah. Ayo. Me, atur me Korea macam mana ya? Samar telinga atur Korea ni macam kelala kolla, bina mahu agan deh. Dengan mana kali? Ya, hari last night itu, ekah part kena ekta belu, ame kene kang ara tika amu tu iwa ge, utak balu nak tu hari last. Ini mudah sah. Kita.